data ini semua penting untuk perencanaan pembangunan seterusnya lah, ya. Dan memang tugas kita semua ini memang penting. Ini untuk membantu kita punya negara kita juga lah. So buatlah kerja kamu. Memang banyak cabaran ini. Memang ada mungkin yang kena kejar anjing dan sebagainya. Tapi oke, anjing itu dia jilat-jilat saja itu. Tapi bagus juga ini. Ini memang satu pendedahan yang bagus lah. Kurang-kurangnya kita masuk kampung, kita dapat melihat keadaan di kampung. Mungkin kita nampak juga keadaan. Baru-baru ini dilapor juga bahwa daerah kita ini, Kota Marudu, antara yang termiskin, ya. So mungkin ada kebenaran juga lah. Memang dari segi apa ini, memang dari jumlah penduduk yang miskin, memang kita ini bertanding dengan daerah Pitas sebenarnya. Kadang-kadang Pitas naik dan berdua, dan kadang-kadang kita di atas. Jadi melalui tugasan nanti ini mungkin kita dapat pendedahan lah. Bila kita masuk kampung, kita dapat keadaan sebenarnya di dalam kampung, dan di situ kita boleh menghargai juga lah mana-mana siapa-siapa yang tinggal di kawasan yang maju di Pekan. Kita boleh menghargai lah kan apa yang kita ada. Tapi yang penting sekali, tugasan ini akan bagi pendedahan kepada kita lah, untuk pengalaman kita, untuk kerjaya kita nanti. So saya harap tuan-tuan dan puan-puan akan menjalankan tugas dengan penuh dedikasi lah, sebab memang seperti yang saya katakan tadi penting. So I wish you all the best lah. Memang agak-agak dia gaji kayak lawan tu 72 kayak itu. Ya, gaji. Boleh lah. Boleh lah itu kan. Sementara menunggu kerja yang Ya. kerja yang tetap. So sekali lagi I wish you all the best lah. Ada apa-apa soalan? Semua sedia bertugas lah kan. So mulai esok kan. Ya, untuk makluman Tuan DO, taklimat penjilian ini dijalankan pada mulai esok 20 hari bulan sampai 24 hari bulan di Dewan Raihan. Sana. Oh, dia apa? Semua sudah daftar mengundi kan nih? Sudah. Jangan lupa kewajiban. Mesti datang mengundi. Itu penting itu. Itu menandakan demokrasi kita masih hidup. Dan kita ada pilihan untuk menentukan siapa yang akan mewakilkan kita nanti di Dewan Undangan ini. So kalau tidak apa-apa lagi, terima kasih kepada semua dan buatlah yang terbaik lah, sebagai penyelia. Ada nanti tukang banci di bawah kita semua itu, oke? Thank you. Pendudukan Sebenarnya yang di UMS ini kamu di militernya, maksudnya kamu sudah ada degree, lepas itu kamu ambil master. master di UMS. Sekarang ini tengah apalah, tidak buat apa-apa lah kan? Oke. Dan kau tahu apa dia punya tugasan? Di penyelidikan Ya. kurang pasti, belum pernah terlibat. Ini yang diadakan setiap 10 tahun satu kali saja ini. Kalau yang penyelidikan dia punya tanggung jawab yang besar ya, disebabkan dia kena jaga 7 orang pembanci di bawah dia. Jadi lepas itu kan kamu ada
ada degree dalam kan? Pendidikan. Ya. Tidak pernah jadi cikgu. Ya. Saya mau. Pernah sampai saya pernah dapat. Ya, kalau misalnya kan kamu mendapat nih penyelia, lepas itu kamu ditawarkan untuk jadi pembanci, kamu mau nggak? Untuk dapat nanti. Iya, macam kamu tidak dapat jabatan kan, penyelia pembanci ini. Kalau kamu ditawarkan jadi pembanci, boleh tak? Boleh juga. Banci itu kan dia punya tugas tuh dia ada pergi kampung-kampung untuk balik datang, kampung ke kampung lah, macam itu, rumah ke rumah. Tidak masalah kan? Tidak masalah juga sebab pembanci penyelia ini dibandingkan dengan pembanci di penyelia ini kita banyak dia jawatan. 2010. Dan untuk kendaraan juga saya ada kendaraan sendiri, saya ada lesen memandu. Dan untuk blok-blok yang harus dimasuki untuk buat bancian, saya ada pengalaman sudah. Kurit mau untuk membanci pun saya ada pengalaman sudah. Naik bukit, turun bukit pun ada pengalaman, cuma itu 10 tahun yang lalu. Dan untuk tugasan penyelia pun saya ada pengalaman juga untuk membantu memantau para pembanci dengan tugasan mereka. Sekarang kamu tinggal di mana nih? Saya tinggal di Kalanon. Kalanon. Kalau dari segi komputer ini semua oke bahkan? Iya. Oke, oleh karena kamu pernah kan jadi penyelia banci. Iya. Sebetulnya sih kita pasal banci Boleh juga. Banci penduduk nih kita jalankan berapa tahun sekali? 10 tahun satu kali. Waktu dia macam mana tuh? Apa yang dimaksudkan dengan banci penduduk? Banci penduduk ini pertama sekali kita buat penyelesaian rumah, tiket tempat kediaman. Lepas itu kita akan ini ia berbeza daripada 10 tahun yang lalu dengan untuk banci 2020 ini dia mula kepada online dahulu, dan untuk kali ini kita akan bersambungkan dengan responden. Jadi maksudnya kita senaraikan semua KIR kota isi rumah dengan EIR dia terlebih dahulu, dan di situ kita akan mengetahui bangsa mereka, sebab itu adalah asas kepada bancian penduduk ini. Dan seterusnya dalam penyelesaian tempat kediaman, yaitu perumahan. Sekarang ini tidak kerja kan? Tidak, kerja sendiri saya. Kerja sendiri. Iya. Oh. Saya kerja sendiri. Jadi kalau boleh itulah dia punya tugas penyelian ini, kita Iya. mesti make sure yang pembanci itu dia buat kerja dia ikut time tuh. Sepatutnya kalau yang pembanci ini kan dia start daripada 7, dia punya lantikan tuh 1 sampai 24. Tapi tempo operasi itu 7 sampai 20. Iya. 20 sampai 24 tuh kita mau pick up. Hmm. Maksudnya yang mana-mana macam kita kena cek balik. Kita kena cek balik mana-mana tempat yang macam belum diikuti. Jadi masa itulah yang kita kena buat. Iya. Bagi mengelak pembanci itu dia pergi tempat lain pula. Iya. Susah juga kalau macam bukan. Itulah yang kita harapkan lah, Iya. supaya itu kerja tuh kan dia Tapi on saya rasa time. dengan Ya. pengalaman yang Purwalina tadi, saya rasa memang mesti di ujung jari jadi kan. Tidak juga puan, mesti ada tunjuk ajar juga. Oke. Itu saja. Ya. Sedikit aktiviti saya lah, pencapaian saya sepanjang GMS. Saya telah melibatkan diri secara aktif dalam debat bahasa Melayu untuk mewakili college, dan juga saya juga menjadi bendahari untuk kelab sekretariat rakan integriti mahasiswa, yang mana kelab ini dia lebih banyak melibatkan dengan masyarakat lah, yang mana kami akan buat program dekat sekolah dan juga penduduk sekitar Kekela, dan juga kami telah buat 2 kali dekat SMK Kota Marudu. Dan sekarang ini saya hanya bekerja menolong kakak saya bekerja bendera saja. Pengalaman bekerja sebagai guru ganti di beberapa buah sekolah, tempat terakhir
terakhir saya bertugas sebagai guru ganti adalah di SG Taritipan. Dan juga saya berpengalaman bekerja sebagai kerani account di Bochans Trading Sembilan Berhad selama 2 tahun. Tengku Abdul Razak, Cawangan, Sabah. Kamu ada apply jadi cikgu kan? Iya. Kamu kerja nih tahun 2020 nih bulan berapa? Bulan 2 sebelum PKP. Oh, sebelum PKP. Lepas tu kamu berhenti kah ataupun? Ya saya berhenti sebab Berhenti. saya pindah company lepas PKP kan, terus company itu tidak mungkin bisnis orang tidak dapat ambil orang baru sebenarnya sudah ada terima, tapi pas habis PKP dan orang kurang pekerja jadi kami yang tidak pernah ambil balik lah. Sekarang saya tidak kerja lah, saya part-time yang mana sampai part-time. Oh. Jadi kalau misalnya kamu dapat ini jawatan penilai banci ni kan, dia memang kena all out nih, macam maksudnya 21 September sampai hujung bulan Oktober tu dia kena all out. Maksudnya kamu kalau mau buat kerja part time pun macam ada kekangan lah. Jadi kamu boleh kah? Boleh sebab saya part-time bukan yang tidak ada, sebab saya just online business kan. Oh, Saya di sini juga. Sebelum saya tanya kamu pasal banci ni kan, kamu dah mau tanya apa pasal ni jawatan? Ada lesen tak? Ada. Ada lesen dengan kereta sendiri pun ada lesen kan? Ada. Saya mau tanya. Siapa nama tadi tu? Priscilla. Priscilla. Untuk banci penduduk ni, berapa tahun dia dijalankan? Berapa tahun sekali? Yang saya tahu 10 tahun sekali. Okay. Soalan cukup emas dia saya mau tanya. Kalau misalnya kamu tidak dapat ni jawatan, kamu boleh ke jadi pembanci? Boleh? So, kalau misalnya kamu tidak dapat untuk pembanci ni, penyelian ni kan, kamu akan otomatik jadi pembanci dan kami tidak akan interview lagi. Minggu depan untuk interview pembanci. So kamu tidak masalah lah kalau misalnya kamu di downgrade kan. Tidak masalah. Okey, itu je. Boleh James John perkenalkan diri? Boleh. Supaya lebih clear kan? Oke. Sekali lagi selamat pagi. Saya James John dari Kampung Pinang Tungan Sulian. Umur dalam 32 tahun. Bangsa dusun Susulan Pria. Sun Sogon lah. Saya sudah berkawin dan sekarang ini kami stay di Kampung Berangkungan. Kerongkong. Masih tinggal di Kota Marodo. Dari segi pekerjaan, pengalaman kerja, dari 2015 sampai Mac 2020 saya kerja di Johor sebagai HR penjara. sampai Mac 2020 kenapa berhenti nih? Sebab sudah lama di sana, jadi kita rasa teringin sudahlah balik kampung sini kan. Oh, memang tidak daripada 2015 ni lah. Balik-balik juga lah dalam 1 tahun 1 kali, tapi kalau macam kita sudah 1 tahun dia satu kali jumpa ibu bapa, adalah merasa rindu sikit tu sama-sama. Tapi sebelum pasal pun sudah tua-tua sudah kan, jadi rasa apa? Saya berumur 22 tahun. Saya merupakan pemegang ijazah sarjana muda ekonomi dalam bidang ekonomi sumber manusia dari Universiti Malaysia Sabah. Saya telah menamatkan pengajian pada November 2018. Saya baru-baru juga menghabiskan latihan skim sangkutan dan latihan di Pejabat Daerah Kota Marudu selama 8 bulan. Sebelum menjalani latihan SSL, saya bekerja sebagai kerani dan juga
sebelum bekerja sebagai kerani, saya bekerja sebagai juru rumah di kedai buah di Kota Baru pula. Itu saja. Jadi sekarang ini kita masih bekerja. Sekarang tidak bekerja. Sudah. Ya, untuk latar belakang sebagai pendidikan, masa SPM dulu saya bersekolah di SMP Kandik, dan masa STPM pula saya bersekolah di SMP 2. Dan untuk yang latest punya, saya baru menyelesaikan pendidikan bagian ijazah di Universiti Malaysia Sabah dalam bidang hubungan internasional dan sumber penyelia ini. Pertama sekali pastinya untuk menambahkan pengalaman, ilmu, pengetahuan sebagainya, dan yang kedua sekali untuk meningkatkan lagi skill yang saya ada sekarang dengan komputer, editing dan sebagainya. Komputer memang boleh lah kan. Boleh. Last kamu kerja ni bila? Di masa cuti ambil degree dulu 3 bulan. 2018 ni kan? Ah, Kitchen helper. ah. Cool. Saya kerja di Johor Baru. Saya kerja dalam 2 tempat lah sebab saya part time kan. Sebenarnya saya sudah lama tidak bekerja. Memang sepenuh masa suri rumah. Pengalaman saya terakhir bekerja sebagai guru ganti di SK Tertipan. Dan untuk masa sekarang saya memang sepenuh masanya suri rumah. Ada lesson enggak? Ya. Boleh drive lah kan? Ya. Kalau dari segi komputer, okey ya? Ya, okey. Saya sudah pernah ikut kursus komputer sebelumnya dan masih lagi aplikasi benda tu di rumah. Kau ada berapa orang anak ni? Saya ada 3 orang anak. Yang kecil? Paling kecil 2 tahun, yang sulung tahun 2 sekarang. Kalau misalnya kamu dapat kerja penyelian panci, kamu ada penjaga budak juga? Ya, Cik, ada. Kalau misalnya kan kamu tu dapat jawatan penyelia banci, kamu mau jadi pembanci kah? Saya mau tanya kamu dulu. Boleh, Cik. Bagi saya yang langsung tidak ada pengalaman, tapi sekiranya diberi peluang, saya bersyukur. Kiranya tambah pengalaman saya. Banci ini dari segi tujuan banci ini dilaksanakan untuk kami ini sebagai penyelia dan pembanci mengumpul data untuk dari segi demografi, dari segi ekonomi penduduk, untuk kita bantulah kerajaan untuk menyelaraskan lagi pembangunan itu. Jadi sebagai jawatan penyelia pula, apa yang saya paham dari segi bidang tugas bagi seorang penyelia dia ada sebelum, semasa dan selepas. Sebelum kita melakukan banci, kami akan sebagai penyelia kami harus mengikuti pelatihan, mendapatkan diploma dan akan banci dan sebagainya, dan memberikan latihan juga kepada pembanci. Dan semasa pula kami harus memastikan semua kawasan pembancian itu dibanci oleh pembanci ini, dan kami juga bertanggung jawab untuk memastikan kualiti dari segi inilah kita mengumpul data itu semasa, dan selepas pula kami bertanggung jawab sebagai seorang penyelia, kami bertanggung jawab untuk mengumpul semua dokumen, menganalisis dan mengantar baliklah kepada pejabat daerah. Selamat pagi, nama saya Seliwan Banjan. Halo Banjan. Iya, bukan. Suara. Tidak juga kau. Nampak. Oke, saya kampung saya dari Sungai Bukan Daerah, sudah berkawin, sudah ada 2 orang anak. Saya berumur 31 tahun dan versi sebelumnya kerja sendirilah. Ada juga dalam resume, saya tidak perlu sebut lagi. Jadi saya pernah jadi pembanci pada tahun 2010, banci kehidupan perumahan. Terima kasih. Ada kendaraan kan? Ada. Kalau dari segi komputer, dua-dua okey kan juga? Macam Microsoft Office, Excel semua? Ya, betul.
Kalau misalnya kamu tidak dapat ini jawatan sebagai penyelia banci, kalau kamu diberi peluang menjadi pembanci, bolehkah? Saya Ya, Dua-dua saya mau tanya dia, tapi ada dua. siapa jawab? Boleh saja. saya boleh. Actually tapi untuk kali ini saya mau coba juga pengalaman baru kan. Saya mau juga penyelia kalau dapat sebab ya, 10 tahun lepas saya sudah membaca ya. Saya mau apa? Coba Oh, rasalah. penyelia. Suasana yang baru lah kan. Naik pangkat lah orang bilang. Tidak juga. Biasa saja itu masuk kampung ya. Jadi kalau macam Ci Solimoni kan dia pernah jadi pembanci sebelum ini, jadi dia punya term-term itu pun mesti kamu sudah expert nih kan? Iya, tapi Cara baca peta semua. ya, tapi terus terang oleh karena 10 tahun kan sudah tidak apa. Ya. Tapi at Cuma least kita- kamu ada dia punya, kamu masih pegang dia punya term-term Guideline. macam apa tiket, BP, Itu boleh. baca peta, kan? Boleh. Hmm, Cuma kita ulang kaji sedikit lah. ya. Ya, Kamu- terus terang boleh cakap begitu. Kamu menetap di kampung Sungai Bagandai, memang kamu tinggal di sana sekarang ini? Saya di Lombok. Oh, di Lombok? Lombok sudah. Saya kawin orang sana. Oh, dekatlah juga. Ya. Tapi misalnya kamu dapat ini kerja ini, kamu boleh juga naik bukit lah, membanci di bukit. Ya, di Bagandai. Bagandai kata tadi? Nah, di Bagandai, sekitar So, sana lah. Bikin naik bisikal. Oh. Uyo. Ini ada sudah kurus sedikit lah. Oke, saya mau tanya pasal anu pula. Apa beza apa tuh? Kalau dulu kan masa tahun 2010 cara untuk pembancian tuh dia guna paper dengan kita kasih tinggal lepas itu kita ambil balikan. Untuk 2020 nih apa beza dia? 2020 ini ada canggih sedikit lah. Ada isi sekarang kita isi di online sudah. Tidak perlu kita angkat bolang balik-balik kan. Macam Puan Nur Hasanah nih pula. Banci penduduk nih dijalankan berapa tahun sekali? Yang saya tengok 10 tahun. Selamat pagi. Daus, boleh perkenalkan diri? Oke, selamat pagi. Sebelum itu terima kasih sebab dijemput untuk menghadiri temu duka untuk tugas penyelia untuk MyKCS 2020. Oke, nama saya Daus Cuidis dan saya kini tinggal di kampung di Tampak, Kota Marudu. Sebelum ini saya belajar di Universiti Micet Sabah dalam bidang ekonomi lah. Kemudian saya pernah praktikal di sini di Batera ini semasa sebelum graduate lah selama 3 bulan. Selepas itu saya bekerja sebagai pembantu penyelia di Misti DIY Kota Kinabalu. Selepas itu saya balik sebab ada masalah keluarga. Saya kerja balik di daerah Putikan Sabah di Arus Banggar. Lepas itu kami diberhentikan kerja sebab COVID-19. Selamat pagi, nama saya Siti Azila binti Mamasya. Saya dari kampung Marudu Darat. Saya pernah bekerja sebagai pekerja sambilan di Jabatan Perangkaan Kota Marudu selama 4 tahun. Sekarang ini ada kerja? Oh, tidak bekerja. Oh, kamu memang orang Kota Marudu? Tinggal di sinilah. Ada kendaraan sendiri? Yang si Daud pula. Daus nih ada kendaraan nggak? Ada motor. Motor. Macam Daus? Boleh, tidak masalah. Boleh jadi pembanci. Sebab saya pun dari kampung juga di Bukit juga ini. Saya rasa tidak ada masalah untuk masuk kampung orang. Mau dicap dusun juga. Itu yang kayu mau tuh sebenarnya. Kalau Ini kan kami ada buat survei bulanan, survei mingguan, survei 10 tahun. Ada yang macam 5 tahun sekali itu pun ada juga. Itulah tuh mungkin yang bukannya gitu. Ya. Tapi memang kebanyakan yang pergi rumah-rumah tuh dia akan tanya berapa orang tinggal di rumah tuh, dia kerja apa, macam itulah. Explain pasal pendidikan dengan pengalaman kerja. Saya
saya merupakan pelajar tahun akhir Universitas Indonesia Sabah. Saya ambil course psikologi pembangunan budaya dan community. Sebelum ini sepanjang saya menuntut 3 tahun tuh saya semasa cuti saya ada ambil part time kerja di Sebe dan juga di Sebe Penampang dan juga di Apesta di Plaza 33 Penampang juga. Ya, tapi itu saja. Sekarang ini kamu masih belajar kan ya? Iya, tahun akhir. Tapi kami kan ya mau habis setelah bulan 11 nih kami hantar tesis dan habis sajalah kami tengah tunggu untuk graduation. Tapi graduation pun kami belum pasti lagi bila sebabkan keadaan sekarang. Jadi kamu lepas ini kamu tidak kelas sudah kakak? Kamu macam mana? Tidak kelas sudah. Memang tidak kelas sudah Ya, lah. tidak kelas sudah. Tinggal tunggu graduation. Ya, sepatutnya kami habis sudah sekarang. Kami graduation bulan 11 ini tapi oleh karena COVID kan kami terpaksa kami dianjakan masa kami buat kelas online dan juga kami buat tesis. Oh, oke, kalau misalnya kamu dapat ini jawatan penyelia banci kan, lepas tu kamu boleh bahagi masa kah antara banci ini dengan buat tesis lagi? Kan mau kena bila mau submit tesis tu? Draft akhir kami akan submit 18 September. 18 September. Oh, maksudnya sebelum manulah. Ya. Draft akhir. Oke. Apakah yang Anda tahu tentang banci? Yang saya tahu banci ini adalah gimana kita kira bilangan penduduk dan juga kita supaya kita boleh bagi bantuan kepada penduduk kita sendiri. Nama saya Gary Dalgis John, berumur 22 tahun, asal daripada Kampung Minangsa, dan saya seorang graduan diploma daripada Cyber University College. Gitu. Cara mengumpul data penduduk untuk macam yang profil penduduk LAM dengan cara mengira satu rumah itu ada berapa orang. Caranya ialah kalau dalam hari contohnya bulan ini kita banci macam kalau bukan warga negara dia masih tinggal selama 6 bulan baru termasuk dalam bancian. Maksudnya bukan warga negara sudah duduk dalam masa 6 bulan kah ataupun yang lain pun Sama juga. Baik yang lahir macam hari ini sudah banci besok lahir pun itu tidak termasuk lah. Ya masih ada sebelum 6 bulan dibuat itu. Bakal cikgu, tapi belum rezeki lagi buat masa ini. Jadi kebetulan sebenarnya ijazah pendidikan dia tidak begitu laku kalau di luar sekolah. Jadi mana-mana saya pergi pun biasanya mereka tidak percaya kalau saya akan kerja lama di sana. Ijazah pendidikan maksudnya tadi itu tidak percaya tuh macam mana? Dari sekolah, memang sekolah di sini sekitar Kota Merdu sampai di SMP Kota Merdu 2 dan terakhir sekali saya di sekolah mengambil ijazah sarjana mulai saya 10 tahun Kata Bangsa di Universitas Indonesia Sabah. Dan kalau pengalaman saya pernah bekerja sebagai guru di Kota Merdu. Kalau ada apa-apa apa sih yang penting yang boleh ya kan ya mantap. Tapi saya ini jenis yang rane yang pakai kereta punya, bukan yang kan biasa yang orang yang moto itu. Yang kursi ini yang kalau dalam sebuah negara kumpul maklumat rakyat. Jadi bila sudah dikumpul maklumat inilah yang menjadi maklumat rasmi. Sebenarnya mungkin orang lain pun ada buat bancian dia sendiri. Dia bilang pertama rodo ada begini orang, tapi itu semua tidak rasmi. Yang rasmi ialah melalui proses banci. Si Mazli pula saya mau tanya, macam mana kita cara untuk mengumpul data, maksudnya mod pembancian untuk banci penduduk kali ini?
Macam saya sebut tadi itu 5 saya bilang tadi kan. Ada yang saya tahu lah, yang dulu punya cara, orang datang ke rumah, kayak orang tanya lah itu. Oh, kamu pernah terlibat dengan banci kan sebelumnya? Tidak pernah, tapi saya pernah kan dong datang tuh, jadi Oh. dong tanya lah. Kena banci lah. Ya, yang banci itu dia tanya lah, dia secara temu bual lah, baru dia tanda macam nama berapa isi rumah, lepas itu pekerjaan dia punya, anggaran kos, apa itu orang punya pendapatan, jantina, dan lainnya itulah. Ya, mungkin yang sekarang yang kamu sebut tadi mungkin melalui orang, mungkin melalui tablet, melalui telepon, dan juga melalui masukkan data ke dalam telepon. Pada tahun 18-an macam gitulah. Cumanya dalam fasa-fasa peningkatan sejarah banci ni, banci itu dimulakan dengan negara-negara tidak bersekutu. Kemudian barulah pada tahun-tahun yang seterusnya, adalah tahunnya itu saya tidak ingat, tahun-tahun seterusnya baru dia masukkan negeri-negeri bersekutu pula. Dan kemudiannya bagi tahun-tahun yang seterusnya itu adalah merupakan bancian yang terakhir di bawah pemerintahan British. Dan kemudian bancian yang seterusnya pula adalah melalui bancian penduduk Sabah dan Sarawak sendiri. Secara komprehensif lah, supaya kita boleh dapatkan data yang terperinci dari peringkat geografi yang terkecil sampailah peringkat geografi yang besar. Sebab kita mau tahu data-data dan melalui bancian ni sebenarnya sebagai satu penanda aras lah untuk kita tahu ciri-ciri demografi dia, lepas tu sosiologi penduduk tersebut. Dan kalau mengikut yang seterusnya, mengikut kepada objektif banci itu sendiri, kita perlu untuk macam mana kita bantu kerajaan untuk laksanakan dan kita gubal dan kemudian kita rancang segala polisi-polisi kerajaan, sebab kita mau bantu kepada dasar-dasar pembangunan nasional lah, terutamanya dari segi pembagian pendapatan per kapita terhadap sesuatu kawasan, dan macam mana satu kawasan tu, lokaliti tu macam mana dia perlukan kemudahan-kemudahan perkhidmatan, contohnya macam hospital, sekolah. Jadi bancian ni macam ni sangat perlulah untuk penduduk-penduduk tu, untuk kita tahu ciri-ciri tersebut bagi menjayakan dasar-dasar pembangunan negara. Okay. Apa tadi? Boleh ulang kata yang tidak bersemuka tu? Ya. Okay. Maksudnya sebelum ni tidak bersemuka tu maksudnya macam mana cara pengumpulan data tu? Sebelum ni saya baca sejarah-sejarah tu, orang kumpulkan banci penduduk melalui data daripada ketua-ketua kampung yang tidak rasmi. Saya berasal dari Kampung Mangin, berumur 29 tahun. Dulu saya melanjutkan pelajaran di Universiti Tun Abdul Razak selama 3 tahun. Saya ambil dalam pengajian pendidikan awal anak-anak dari tahun 2011 sampai 2014. Selepas itu saya bekerja sebagai housekeeping di Hotel Lini Median selama 1 bulan. Selepas itu saya menyambung, saya bekerja balik di Consultant sebagai admin selama 3 tahun, 2016 sehingga awal tahun ini kira. Selepas itu, selepas PKP saya di kampung. Jadi sekarang sudah tidak dapat. Banci penduduk adalah untuk mengira masyarakat di negara Malaysia dan menganalisis data pribadi secara lisan berdepan dengan masyarakat. Macam puan ke cik ya? Cik. Dua-dua cik kan? Ya. Cik Nuraini pula, apa yang kau pasal banci penduduk? Yang saya paham Di Kampung Marga Darat
Boleh buka juga, Mas. Dan sebenarnya saya ini baru boleh dibilang sebagai fresh graduate lah daripada UMS. Saya konvo pada November 2019. Tapi kos saya dulu kan lebih banyak kepada buat kajian lah, masuk kepada pendalaman gitu buat kajian. Di UHAR itu ambil usaha Sosiologi dan antropologi sosial. Pengalaman kerja? Pengalaman kerja, saya sekarang part time jadi agent insurance. Dan saya pernah apa itu di Madras daerah saya pernah praktikal sana. Masa habis final year saya pernah praktikal sana. Ada lesen kereta? Tidak. Boleh drive? Motor saja mana, tapi belum ada lesen. Oh, boleh bawa motor lah. Tapi kalau masalah ada adik juga boleh antar. Cik kan ya? Cik Siti Azhar, boleh perkenalkan diri? Selamat pagi, nama saya Siti Azhar binti Hajat alias Azizor. Pengurusan perniagaan. Perniagaan. Oh, oke. Ada lesen enggak? Saya tidak lesen. Tidak lesen. Orang rumah ada. Adalah orang yang boleh. Kamu boleh tak jadi pembanci? Boleh. Macam ni? Boleh. Sebabkan minggu depan tu ada temu duga untuk pembanci. Jadi kalau misalnya kamu tidak dapat jawatan penyilia, kami tidak akan interview untuk pembanci. Sudah untuk kamu. Memang confirm dapat sudah pembanci. Itu yang saya mau tanya. Sama ada kamu boleh jadi pembanci atau tidak? Boleh. Saya akan dapat pengalaman. Ya. Sebelum saya tanya kamu ada apa? Kamu soal mau tanya pasal jawatan? Soalan saya macam mana bidang tugas kita? Adakah kami pun akan memang patut turun ke Padang atau berkala atau pulang kepada ya sepatutnya. Oke, saya begitu yang ini penyelidikan dia punya tugas itu dia akan jaga 7 orang pembanci di bawah dia. Jadi kalau misalnya pembanci itu dia ada masalah berkaitan dengan macam underground kan, jadi kamu terpaksa turun Padang juga tuh. Nanti masa yang hujung taklimat dengan pembanci nanti kamu akan pergi turun Padang dengan pembanci. Lepas tu kamu akan tengok dia punya cara untuk baca peta dalam lingkungan tu, berapa buah rumah yang diliputi. Maksudnya semua yang dalam tu mesti kena liputi. Kalau tidak memang penyilik yang akan kami cari tu. Yang bersalah. Ya. Sebab itulah berat tanggung jawab jadi penyelian. Macam ni. Kalau nanti kan kalau contohnya bertugas sebagai penyelian, nanti ada meeting kah atau yang untuk dia punya final result untuk profil perumahan dan penduduk di Kota Malang? Selalunya memang akan ada tuh berkala. Tapi macam sebelum itu, 21 September ni, kalau yang ikut kami punya perancangan, kami akan buat taklimat. Jadi di sana kami akan bagi tahu semua apa tugas-tugas penyelian ni. Lepas tu apa yang perlu kamu buat. Lepas tu nanti kami akan wujudkan grup juga tuh. Nanti kalau misalnya ada perbincangan di antara penyelia, kami akan panggil macam tu. Oke, sekarang saya mau tanya pula apa yang kamu faham pasal banci penduduk? Yang saya tahulah yang pembanci ni dia kali ke-6 dibuat di Malaysia ni semenjak penubuhan Malaysia pada tahun 1963. Dan apa yang saya faham, ini pembancian ni pentinglah untuk kita tahu bagaimana Malaysia berkembang dari segi dia punya penduduk, sosioekonomi penduduk dia macam mana, demografi penduduk dia macam mana dia punya yang penduduk dia tu apa dia punya ekonomi gitu. Siti Azhar pula. Pada pendapat saya, Bancian ni pada tahun 2020 nama Bancian dia Bancian Penduduk dan Perumahan dan Penduduk 2020. Dan dia ini merupakan satu kajian yang mengkaji bilangan penduduk dari aspek demografi hingga sosial. Maknanya kita ingin tahu semua maklumat yang berkaitan daripada demografi hingga sosial supaya kita dapat merangka
itu plan pembangunan. So kita tahu macam negara tonggaknya penduduk. So kita perlu tahu lah jumlah. Kalau tidak tahu jumlah tuh, macam mana kita mau rancangkan macam sekolah ke itulah macam siapa. Untuk banci tahun. Ya. Nama saya Francisca Soji Bintang. Saya berumur 24 tahun. Saya merupakan anak sulung dari Kedua Beradik. Saya berasal dari kampung Indukan Budi, Panik. Ayah saya bekerja sebagai pemandu kesehatan. Manakala ibu saya pula suri rumah saja. Tujuannya saya baru menamatkan pengajian saya dalam bidang ijazah sarjana muda dalam pengurusan sistem pejabat. Kalau dari segi pengalaman kerja, Saya cuma pengalaman kerja saya internship saja. internship. Ya di sini pejabat daerah Kota Marduan ya? Iya. Di sini kamu buat apa nih? Di pejabat daerah kah, ataupun ada di jabatan mana-mana di dalam pejabat daerah? Di unit pentadbiran, di unit hasil. Di sana kamu buat apa nih? Pentadbiran sebenarnya saya attend meeting, tulis minit mesyuarat, menolong mandiri. Selamat pagi. Nama saya Asyila Meleri Manisli, umur saya 30 tahun. Taraf pendidikan saya sarjana muda pentadbiran perniagaan pengkhususan pemasaran di UiTM. Saya graduate 2017. Sebelum ini saya bekerja di Borneo Supplier sebagai 6 bulan itu sebagai asisten marketing dan seterusnya sebagai asisten production manager. Saya bekerja sana selama 1 tahun 8 bulan dengan taraf kontrak. Kamu pergi di kampung untuk menjadi macam kamu pergi sekali dengan pembanci. Kamu pakai kendaraan apa? Kalau misalnya kamu tidak kendaraan sendiri, sekiranya kamu jadi penyelia. Ada boleh drive lah. Boleh itu boleh, tapi kita boleh lah buat illegal pula. Lesen tu bila keluar? Bulan 10 sebab saya masih lagi on road sekarang. Tapi kalau L yang boleh membantu. Kalau motor boleh lah. Oh, boleh bawa motor lah? Boleh lah, tapi nanti kan tak. Sekarang kan memandu kereta pun belum habis. Jadi kalau misalnya contohnya macam kau ni tinggal di mana? Saya di Popok. Popok. Okay, kalau area di sini Kota Mardu ni, contohnya kau kena suruh pergi sana timbang batu. Ada yang boleh hantar kau? Ada. Adalah yang boleh hantar kau pergi mana-mana saja. Ada. Sepanjang taklimat nanti ada masalah. Taklimat tu dalam 21 sampai 23 hari bulan. Jadi ada masalah siapa macam penghadap kenderaan kah? Ya, macam ni pun ada juga. Misalnya kamu tidak dapat ini jabatan penyelia banci, kalau kamu ditawarkan menjadi pembanci, kamu masih mau bekerja? So kan kenapa kami tanya macam tu? Minggu depan ada interview untuk pembanci. Jadi siapa-siapa yang macam tidak berjaya untuk jadi penyelia, memang kami akan tarik terus jadi pembanci. Jadi minggu depan memang kami tidak interview sudah. Memang confirm dapat kalau kamu mau. Setuju? Ya. Ya. Kalau untuk pembanci ini dia berstart bulan 10 tuh. Awal bulan 10. So memang dua-dua dia mengira macam mengenal pasti sosioekonomi setempat, perkembangan penduduk secara berkala selama 10 tahun. Untuk tahu perkembangan penduduk lah macam dong punya pendapatan. Saya berasal dari kampung Tingkalanon dan saya berkerjakan STPM ya baru saja lepas, dan saya pernah berpengalaman bekerja di syarikat Shell selama dari bulan 2 sampai bulan 6 ya, 1 hari bulan sampai 4 hari bulan 6. Saya bekerja sebagai forklift dan cashier. Dan
6 pembanci. Lepas tu dia akan memberi latihan kepada pembanci, dia penyelia ni dia akan menguruslah dari itu pembanci. Kalau pembanci itu dia ada masalah, dia cuba untuk bantu pembanci tersebut. Selain itu, penyelia ini juga dia akan mengambil dan mengedarkan contoh borang soal selidik dari kita. Penyelia akan ambil daripada penguasa daerah, lepas itu akan diberikan kepada pembanci itu yang saya tahu tentang penyelia lah, serba sedikit. Betul. Lepas itu di bawah dia mungkin ada 6 hingga 8 orang pembanci. Jadi kalau misalnya pembanci itu ada masalah, kita sebagai penyelia yang akan turun padang untuk tahu apa masalah dia orang. Kamu lah yang kena kasih solve to problem lah. Kamu ketua lah. Iya, memang ketua tuh. Macam, oke. Dan Cik Nurul nih, Cik kan ya? Iya. Dua-dua masih Cik. Apa beza cara pembancian tahun 2010 dengan 2020? 2020 yang latest tu yang saya baru tahu e-census lah. Jadi dia boleh guna laptop saja, guna internet. Kalau dulu kan biasanya dia memang macam pembanci kena datang ke kawasan itu. Sekarang dia ada e-census, dia memudahkan lagi lah proses pengumpulan dan pengiraan. Kamu ada apa mau tanya apa pasal ini jabatan? Apa tugas penyelia? Kerja untuk yang kontraktual untuk bagian dokumen objektif, ambil upah sendirilah. Oh, kamu sudah berkeluarga kah? Belum, masih bujang. Oh. Dan seterusnya kepada Encik Raymond, perkenalkan diri. Selamat pagi Puan. Lebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak Puan kerana memberi peluang kepada saya untuk bertemu juga pada pagi ini. Nama saya Raymond Welby Richard. Saya berasal daripada Anggota Nomor 2. Saya berusia 29 tahun. Saya mempunyai 7 orang adik-beradik. Saya mendapat pendidikan awal di SK Tun Dato' Haji Mustafa Kudat, dan seterusnya saya melanjutkan pengajian persekolahan di peringkat menengah rendah di SMK Abdul Rahim Kudat, dan selepas tamat persekolahan saya melanjutkan pengajian saya di peringkat diploma di Politeknik Kota Kinabalu, dan selepas saya menghabiskan pengajian saya di peringkat diploma, saya melanjutkan pengajian saya di peringkat ijazah sarjana muda kejuruteraan awam. Dari sinilah. Oke, Asmil, perkenalkan diri. Ya, selamat pagi dan salam sejahtera pada dua panel. Saya Azmil bin Rahman, berumur 26 tahun, belum berkahwin, berasal dari Kota Merdu, Sabah. Latar belakang pendidikan saya mempunyai pendidikan Sijil Pelajar Malaysia dari SMK Kota Merdu, dan seterusnya saya melanjutkan pelajaran di SMK Kota Merdu juga, yaitu mengambil Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia (STPN). Seterusnya saya melanjutkan pelajaran ke institusi tinggi pendidikan awam, yaitu di Universiti Malaysia Sabah (UMS), mengambil jurusan ijazah sarjana muda sains sukan dengan kepujian. Latar belakang kurikulum, saya sangat aktif dalam bidang kurikulum, pernah mewakili sekolah ke peringkat negeri dalam sukan, olahraga dan unit uniform. Okey, bagi pengalaman bekerja sebelum ini, saya pernah bekerja di Majlis Sukan Negeri Sabah. Sebelumnya saya pernah menjalankan latihan industri di Majlis Sukan Negeri Sabah selama 4 bulan, yaitu dalam bidang pengurusan. Seterusnya saya diambil sebagai pekerja sambilan, yaitu selama 6 bulan untuk menguruskan Sukan Saga, Sukan Sabah. Selepas itu saya mendapat tawaran untuk menjadi guru ganti di SMK Langkon selama 3 bulan untuk menggantikan guru cuti bersalin. Selain itu saya juga mempunyai pengalaman sebagai guru tuition selama beberapa bulan secara sambilan di Kota Kinabalu. Seterusnya pengalaman pekerja lain yaitu bekerja biasa saja, bekerja di kedai sebagai pembantu kedai. Selain itu
Saya juga mempunyai kemahiran teknikal, yaitu boleh menggunakan persiapan komputer dan lain-lain. Itu saja dari saya. Ada? Tidak? Boleh drive? Boleh juga. Macam ni, Azmin? Ada semua. Semua ada. Okey, banci penduduk ni adalah mengumpul data, okey, data penduduk Malaysia yang iaitu dilakukan 10 tahun sekali lah, okey, 10 tahun. Sekarang tahun 2020 iaitu masanya untuk ambil data. Banci ini dilakukan untuk mengambil data penduduk dari segi demografi, sosioekonomi di seluruh tempat. Okey, data ni diambil untuk negara kita juga sebenarnya. Untuk data ini digunakan untuk sumber untuk kemajuan negara kita juga sebenarnya. Jadi dia sangat penting lah untuk diambil. Okey, macam Cik Raymond pula contohnya. Banci 2020 ni kan, banci penduduk dan perumahan untuk tahun depan. Pada pendapat saya mungkin dari segi sistem dia, mungkin 2010 penggunaan dari segi teknologi kurang, tapi pada tahun 2020 mungkin nilai taraf menggunakan sistem teknologi yang lebih maju. Maksudnya menggunakan sistem teknologi yang lebih maju tu sekarang ni dia guna macam mana? Maksudnya mungkin dari segi perisian komputer itu sendiri dalam merekodkan bilangan kepadatan penduduk itu mungkin dia lagi efisien dan efektif dari segi sistemnya, jadi memudahkan seseorang pekerja itu untuk merekodkan dalam Siti Azrina pula. Apa beza cara pembancian 2010 dengan 2010? Dia dulu guna lisan, sekarang guna lisan komputer dengan kendali by QPEX dan silap. UPEX kan? Okey, lagi? Sama dia dulu guna secara lisan sampai tulis dia. Sekarang ada Lisan tu macam mana dia? bertulis, bagian tulis ini dapat secara terus. Sekarang rasanya hanya menggunakan tulisan komputer atau telefon saja dia akan kembali dokumen. Okey, saya mau tanya. Sekiranya kamu tidak dapat nih jawatan penyelia kan, kamu boleh ke jadi pembanci? Salah, tidak masalah. Boleh. Raymond? Tidak masalah. Dia tanya peluang. Okey. Kenapa saya tanya macam ni? Sebab kan minggu depan tu sepatutnya interview untuk pembanci sudah Pak. Jadi kalau misalnya kamu tidak dapat untuk jawatan ni, kami tidak akan interview untuk pembanci lagi untuk kamu. Sebab contohnya kan kalau kamu tidak dapat untuk penyelia ni, memang kamu terus otomatik jadi pembanci. Ya, sekiranya kamu mau lah. Iya, itu yang kami tanya. Setuju. Setuju apa tidak? Ya. Terus kami akan tarik jadi pembanci kalau misalnya kamu tidak dapat. Jadi keputusan sama ada kamu lulus ataupun tidak interview ini minggu depan. Jadi okey lah kan kalau jadi pembanci sekiranya tidak dapat. Boleh. Confirm? Confirm Pak? Tapi tugas penyelia ini lagi berat lah daripada pembanci. Sebab penyelia ini dia kena jaga beberapa orang pembanci di bawah dia. Berapa kosong untuk penilaian? Penyelia ni kekosongannya ada 8 orang untuk daerah Kota Marudu. Semua yang diinterview ni untuk Kota Marudu saja. Satu penilaian berapa orang pembanci? Dalam 6 hingga 8 orang pembanci. Jadi itulah berat dia sebenarnya penyelian ni. Dia juga yang akan bagi taklimat sama itu dia punya pembanci. Dia punya reduce untuk pembanci. Maksudnya? Reduce kan kalau satu daerah ni kan contohlah berapa orang tadi 20 Untuk penyelia 28 orang. 28 orang. Untuk kawasan ini macam mana? Kawasan untuk
Maksudnya pembanci kah penyelia? Penyelia dan pembanci kan dia satu dan dia ada pembanci kan. Iya. Kalau yang untuk apa nih kan? Untuk yang penyelia ini dia akan jaga satu lingkungan banci itu. Satu kawasan. Ya, satu kawasan. Satu pembanci pula dia akan jaga satu blok perhitungan. Blok perhitungan tuh dalam dia ada 120 tempat kediaman. Itu maksimum dia lah. Tapi mungkin akan lebih. Tengok dia punya kepadatan penduduk.